Assalamualaikum, selamat datang ke channel Razali Yaakob. Dah lama aku tak buat konten berkenaan dengan Honda Dash 125Fi aku ni. Adalah hari-hari hujan kan, so tak kesempatan untuk buat konten. Apa yang aku nak ceritakan cerita santai lah. Aku dah tukar balik set mirror asal, pakai set mirror asal. Set mirror yang aku beli tu dekat Shopee tu tak boleh nampak lah, tak nampak jelas. Tapi itulah, terpaksalah pakai set mirror asal ni. Kena bawa slow-slow lah time-time jam kan. Tak boleh buat laju, takut berlanggar pula dengan set mirror kereta orang. So aku parking kat sini lah motor aku. Parking kat sini. Lihat. Itulah, dah lama tak buat konten pasal motor Honda Dash ni. Ni lah, tengok. Cat pun dah terkopak dan nak kena buat balik ni. Yang ni seat ni tak tahu lah bila nak tukar, tunggulah ada rezeki dulu. Exhaust dia punya color kat sini dah, cat dia dah tanggal lah. Okay, siapa yang belum subscribe channel Razali Yaakob, subscribe channel Razali Yaakob, minta tolong subscribe, like and share, komen Okay guys, sorry lah kepenatan sikit ni. Baru lepas buat rondaan kan, so termengah-mengah. Lepas tu terus buat video, sebab dah lama tak buat video kan. Okay, color yang kat skru ni masih cantik lagi. Alright, tak tahu nak buat apa lagi dekat motor ni. Itulah saja nak share kan. Dah lama tak update pasal motor Honda Dash aku ni. Kat sebelah ni motor member, Legenda, Yamaha Legenda 110 ZR Legend. Okay guys, siapa-siapa yang dah orang cakap apa, teracun dengan apa yang aku dah buat selama ni pasal berkenaan dengan Honda Dash, aku ucapkan terima kasih lah. Terima kasih. Sorry lah, aku kadang-kadang tersasul-sasul buat video ni. Apa kan, minta maaf banyak-banyak. Spori ni pun dah tak lawa dah ni. Nanti ada masa aku nak spray lah spori warna lain. Ingat nak spray warna merah jugalah. Okay guys, sampai sinilah cerita santai aku berkenaan dengan Honda Dash. Next time aku akan buat video lagi. Okay, kita nak share je pasal Honda Dash 125Fi. Okay guys, siapa-siapa yang belum subscribe, like, share and comment guys. Thank you. Assalamualaikum.